Hai, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan, seperti mana yang telah dijanjikan tadi, kita telah berkenalan dengan aplikasi MyWow, di mana aplikasi mudah alih yang akan membantu anda menguruskan produk yang anda beli daripada China, sama ada daripada Taobao, sama ada daripada Alibaba, sama ada daripada 1C88, ataupun di mana sahaja anda beli produk tersebut daripada China dan akan diuruskan untuk dihantar pergi ke Malaysia. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, terdapat 8 langkah mudah untuk menggunakan aplikasi MyWow. Anda boleh melayari aplikasi MyWow menggunakan telefon pintar anda, ataupun anda boleh menggunakan PC ataupun laptop anda sendiri. Sekarang kita akan pergi ke langkah yang pertama. Langkah yang pertama untuk menggunakan aplikasi MyWow adalah dengan register dan login account. Jadi, anda perlu pergi dekat appsmywow.com. Anda hanya perlu type apps.mywow.com. Okey, dan anda akan ditunjukkan paparan skrin seperti ini. Bagi mereka yang pertama kali melayari aplikasi MyWow, anda perlu register terlebih dahulu. Okey, bagi mereka yang sudah mempunyai account di MyWow, anda hanya perlu login dengan memasukkan email dan juga password anda. Sekarang saya nak register, manakan saya kali pertama register, saya letakkan nama saya, letakkan nama tuan-tuan lah. Jadi saya letakkan email saya. Okey, saya letakkan nombor telefon dan saya masukkan email. Email terpulang lah, nak masukkan nombor ke, nak letak ABC ke, tak kisah. Berapa huruf pun tak kisah. Okey. Okey, dan untuk menggunakan aplikasi MyWow, anda akan dikenakan yuran tahunan ataupun yuran bulanan. Okey, untuk menggunakan aplikasi ini, ianya bagi memudahkan pihak Akademi Borong China mengurus maintenance aplikasi MyWow ini. Jadi terdapat 3 package kepada anda. Yang pertama adalah package Gold yang berharga RM30 dan anda boleh melanggan selama 3 bulan. Jadi kos untuk sebulan adalah RM10 Malaysia sahaja. Untuk mendapatkan penjimatan yang lebih, anda boleh pilih package yang kedua, package Platinum yang berharga RM45 dan anda boleh melayari menggunakan aplikasi MyWow selama 6 bulan. Jadi, kos untuk sebulan hanya RM7.50 Malaysia sahaja. Manakala, sekiranya anda ingin mendapat penjimatan yang paling optimum, sudah pasti anda perlu pilih package yang ketiga, package Super Jimat yang berharga RM60 untuk 12 bulan langganan, yang membawa maksud anda hanya perlu bayar sekitar RM5 sahaja sebulan untuk menggunakan MyWow. Okey, sekarang saya pilih RM60, Faiz, contoh. Okey, saya letaklah email saya dan saya klik register. Alhamdulillah, pendaftaran saya telah berjaya. Saya klik OK. Okey, baik. Sekarang saya masukkan email saya. Saya masukkan password yang telah saya set tadi dan saya akan klik button login. Okey. Sekiranya anda belum membuat bayaran, dia akan type your account is not active, please pay first. Sekarang ni saya nak pilih package yang RM60. Okey. Jadi apa yang perlu saya lakukan sekarang ini adalah saya perlu pilih package saya RM30. Kita ada 3 package, RM30, RM45 dan RM60 untuk langganan selama setahun. Okey. Jadi saya pilih package ni. Saya select item. Okey. Right, saya masukkan information saya. Email. Masukkan nombor telefon. Okey, yang lain tak perlu. Ada dua cara untuk buat bayaran, sama ada menggunakan kredit ataupun debit card, ataupun anda boleh menggunakan internet banking. Ada Maybank To You, ada CIMB Clicks ke. Okey, terdapat lebih daripada 10 pilihan dekat sini. Contoh sekarang ni saya nak menggunakan Maybank To You untuk buat bayaran. Okey, dan selesaikan bayaran anda sehinggalah tamat.
Okay. Continue. Masukkan KSC dan diberikan ke telefon anda. Okay. Saya masukkan TSC. Baik, pembayaran telah selesai. Jadi receipt ni anda boleh print untuk simpanan anda, ataupun kalau tak nak print pun tak ada masalah. Kemudian kita akan pergi ke bahagian MyWow kita. Anda lihat, okay. Sekali lagi saya masukkan. Saya masukkan password saya dan saya akan klik login. Dan alhamdulillah, pendaftaran saya di MyWow telah pun berjaya selesai untuk poin yang pertama.